Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini kita bertemu untuk melihat dengan lebih dekat lagi akan ayat 20 dalam surah 57. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurum bainakum wa takasurum fi amwali wal aulad. Kama sali ghaisin a'jaba kuffara nabatuhu summa yahiju fatarahu musfarran summa yakunu hutaman wa fil akhirati azabun syadid wa maghfiratun minallah wa ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Sadaqallahul azim. Terjemahannya secara terusnya, langsungnya, literal translationnya kira-kiranya macam inilah. I'lamu tu maknanya ketahuilah oleh kamu. So Allah nak kita tahu apa yang dia nak cakap dalam ayat ini. Annama di sini makna sesungguhnya. Hanya, tidak lain, hanyalah. Apa dia kata? Yang hanya tu al-hayatud dunya, kehidupan dunia, kehidupan di dunia ini adalah la'ibun. La'ibun ni adalah maksudnya permainan. Walahwun, hiburan. Wazinatun, hiasan. Watafakhurun bainakum. Ini berbangga-bangga di antara kamu. Tafakhur ni. Watakasurun fil amwali wal aulad. Watakasurun ni juga bermegah-megah tentang harta benda dan anak-anak. Kama salin ghaisin adalah seperti perbandingan hujan a'jaba kuffara yang mengkagumkan petani-petani tanaman, nabatuhu tentang tanaman-tanamannya. Summa yahiju, kemudian tanaman tu menjadi kering. Fatarahu musfarran, dan kamu melihatnya tanaman tu menjadi menguning. Summa yakunu hutaman, dan lepas itu dia menjadi hancur. Habislah cerita tu. Kemudian dia cerita tentang akhirat. Wa fil akhirah maknanya i'lamu annama fil akhirati. Macam tu. So maknanya sekarang ni ketahuilah bahawa sesungguhnya hanya di akhirat nanti azabun syadid. Azab yang sangat-sangat dahsyat. Syadid ni sangat kuat. Wa maghfiratun, dan keampunan minallah dari Allah, waridwan, dan keredoannya. Wa mal hayatud dunya, dan tidaklah kehidupan di dunia ini illa kecuali mata'un ghurur, kesenangan yang menipu dayakan kita. Jadi ada beberapa perkara dalam ayat ini. Pertamanya, Allah memberi sifat kehidupan dunia.
kehidupan kita sekarang ini selama hayat kita di dunia. Dan apa yang disebutkan oleh Allah dalam ayat ini merupakan fasa-fasa kehidupan seseorang insan itu. Iaitu dari kecilnya sebagai kanak-kanak, berumur 1-2 tahun, sampailah umur 5-6 tahun, lepas tu belasan tahun, remaja, yang laibun tu kanak-kanak, walahwun tu juga budak-budak dah besar sikit lah, wazinatun tu adalah remaja, watafahurun ni yang berlomba-lomba ni adalah bila kita dah mula-mula kerja dalam umur dalam awal 20-an sampai 30-an. Watakasurun ni membegah-begah ni tentang harta benda dan anak-anak ni bila dah lama berumah tangga, dah maju dalam pekerjaan atau profession, dah kaya dan anak-anak semua dah ada yang dah lulus. Itu semua, kata Allah, bermegah-megah dan berlomba-lomba berhias sebagai remaja dan menghiburkan diri. Permainan tu semua adalah, kata dia, seperti hujan. Seperti hujan. Yang kita kata mengkagumkan, Jabah tu mengkagumkan kufaron. Kufaron ni adalah sebenarnya petani tanaman. Nabatu tu tanamannya. Nah, kufar ni ialah orang-orang yang bertani. Nah, digunakan seperti kufur atau kafir tu, dia menggunakan root wordnya sama, kafaro. Tapi kufaro ni adalah plural dan refer kepada petani, bukan kepada kafir. Sebab apa? Sifat petani ialah dia menanam biji ke dalam tanah. Jadi dia membuat lubang, ditanamnya biji tu dalam tanah. Jadi orang yang kafir ni begitu juga. Dia menyembunyikan, dia menanamkan keingkaran dia tu dan kepercayaannya kepada kebenaran Allah dan Al-Quran dan Rasul tu dalam-dalam, jauh daripada hati dia. Itu maknanya. Dia menggunakan root word yang sama. Jadi, bagaimana ini Allah bandingkan dengan air. Jadi kehidupan kita tu adalah ibarat air. Dan kita kagum dengan bila kita sebagai petani, dia kata sini, air ni telah menyuburkan tanaman-tanaman petani. Kehidupan kita ni sebenarnya kita ni hidup suka sangat atau seronok sangat hidup. Jadi dah jadi sifat kita secara fitrahnya, iaitu kita suka dan kita ikutkan hati kita tu untuk suka. Contohnya, kalau kanak-kanak tu, apa saja yang boleh jadi permainan dia. Tak semestinya harga barang-barang permainan tu mahal. Apa saja yang disuka, dijadikan permainan. Lepas itu, bila dah besar sikit, dia suka menjadi hiburan. Jadi kalau dia mula belajar naik basikal, dia naik basikal tu seronok sangat sebagai satu hiburan. Seperti kalau dia main video game. Jadi dia seolah-olah dalam game tu lawan ni. Dan zinah ni ialah bila dah di remaja, dia mulalah nak hairstyle macam-macam, baju yang berjenis macam, kasutnya, tali pinggangnya dan rambutnya, style rambutnya.
Dan kalau ada misalnya di pipinya ada jerawat, dah menjadi satu penyakit besar bagi dia sebab tak lagi menghiasi mukanya. Jadi itu semua semaja sampai remaja. Dan sifat kita seterusnya ialah kita suka begah-begah bila kita kerja, dah ada duit sikit, kita nak belanja, nak merias rumah, nak beli kereta dan sebagainya. Lepas itu kita bermegah-megah pula dengan harta benda yang telah kita terkumpul. Sebab kita dah maju dalam kejayaan profession kita ke, dalam pekerjaan gaji pun dah besar. Jadi duit pun dah banyak. Dan anak pun ada laki-laki, ada perempuan. Bersekolah di Cambridge dan di London. Jadi kita pun rasa bermegah-megah. Kalau di Malaysia ni belajarnya di Universiti Melaya, bukan di Universiti Pertanian, contohnya lah. Jadi ini kita belum berlumba dan megah-megah antara kita sama-sama kita. Antara kita dengan sahabat-sahabat kita, antara kita dalam generasi kita, macam itulah keadaannya. Jadi ini semua perkara ni, Allah nak cakap kita yang tersiratnya ialah taklah baik kalau kita ikutkan sangat sifat-sifat itu. Tapi sifat-sifat tu akan ada kecenderungannya pada kita. Jadi, kalau kita ikutkan, itulah dia keadaannya. Dah tua pun, kita suka juga main-main. Semua benda boleh jadi mainan juga. Dan kita suka juga berhibur, berkaraoke dan sebagainya. Dan kita juga suka berhias. Misalnya, kita beli handbag yang berjenama terkenal di seluruh dunia. Kita pun tempah baju yang mahal-mahal atau beli baju di kedai-kedai yang menjualkan barang-barang jenama. Jadi itulah dianya. Dan juga seterusnya antara kita pun berlumba-lumba. Harta kita buat apa? Ada 4-5 buah kereta. Lepas tu kita pun bermegah-megah dengannya. Anak kita ada yang belajar di universiti yang terkenal, ada yang tidak misalnya. Itulah kecenderungan ini. Memanglah ayat ini Allah tujukan sebagai peringatan kepada orang-orang yang mula dah lemah imannya. Yang allazina amanu kita katakan. Okey. Dan Allah bandingkan sini dengan hujan itu, kehidupan itu, seperti orang yang petani tadilah. Dia bertanam, akhirnya tanaman tu kuning, hancur dan hilang. Itulah keadaannya. Semuanya akan ada masanya berubah-ubah. Dan bila dah masanya berubah-ubah itu, maknanya semua benda itu adalah sementara. Keadaan itu adalah sementara. Jadi Allah nak ingatkan kita tentang sifat sementaranya kesukaan-kesukaan kita tentang kehidupan dunia ni. Sebab Allah ingatkan kita, itulah dianya kehidupan dunia. Kalau kita ikutkan hati kita. Tapi kita mesti ingat bahawa semua itu akan habis masanya. Ada masanya akan hilang. Seperti tanaman tu tadi. Ada masanya keseronokan kita dengan mempunyai harta yang banyak tu pun akan bertambah kurang. Begitu jugalah seumpamanya. Jadi lepas itu dia nak juga kita ketahui, tapi tak sebut di sinilah. I'lamu annama fil akhiratu azabun syadid. Kita nak ingat bahawa di akhirat besok, kalau hidup tu kita macam itu aja, berhibur-hibur aja, jadi kita ni akan menerima azab yang sangat dahsyat. Dan juga, kita boleh juga di akhirat besok adanya maghfirah dari Allah, keampunan dari Allah. Dan ada juga keredaan Allah. Dan macam mana kita nakkan dapat maghfirah dan keredaan itu, maknanya kita kena lawanlah sifat-sifat atau kecenderungan kita
our tendencies tadi tu to have a life of fun. Even though temporary but fun. The instant high. Yang orang Amerika kata instant high. You are looking for instant high all the time. Tak pernah akan merasa puas keadaan itu. Jadi, kalau kita hendakkan maghfirah dan keredaan Allah, kita kena cuba menahan sifat atau kecenderungan itu. Dan sekali lagi, Allah ingatkan kepada kita, sebab dikata di sini, wama dan tidak. Dan tidak, hayatud dunia, kehidupan di dunia itu, illa kecuali mata'un urur. Kesenangan yang menipu daya. Sebab kesenangan itu adalah hadnya, masanya. Kalau kita berhibur dengan karaoke, 2-3 jam aja, lepas tu habis dah seronoknya. Kalau kita main game, sekejap aja, lepas tu seronoknya hilang lah. Kalau kita berhias, ada masanya benda tu, benda jenama tu, semua orang suka. Lepas tu orang pemula lah tak suka, dah kita beli jenama lain pula. Begitu jugalah kalau misalnya kita berlumba-lumba, bermegah-megah tu tadi. Tak ada habis kepuasannya. Tapi sifat kepuasan itu akan terhenti. Hanya sementara sifatnya. Ini semua kita telah merasakan perkara-perkara ini. Kesementaraan, kepuasan, sesuatu perkara yang melekakan kita tu. Yang menyeronokkan hidup tu. Jadi kalau kita hendak menjauhi daripada azab yang sangat dahsyat di akhirat nanti, dan kalau kita nak mendapatkan keampunan dari Allah dan keredoannya, kita kena bataskanlah sifat-sifat yang Allah sebutkan tu. Jadi, disebutnya ridwan sini maknanya, dia ada alif nun di situ, maknanya keredoan yang sangat sempurna. Allah memberi keredoan yang sangat sempurna. Dia tidak akan lagi ingatkan apa yang kita buat, tapi dia redha dengan kita. Jadi, di sini, maksudnya, bila kita berdoa, nak minta keredaan Allah, kita kena minta lah ridwanun ni. Kita tak boleh minta redha saja. Kita minta ridwan. Sebab ridwan ni menunjukkan keredaan yang sempurna. Ada term dia, keredaan tu. Ridwanun. Jadi itu sajalah bab kali ini. Agak panjang jugalah. Sebab ayatnya pun panjang. Jadi harapkan dapatlah dia difahami. Sama ada Amy ke Fitri ke Ezrin ke atau Yana ke boleh faham, beritahu Mbah, boleh faham tak ayat ni? Mengapa Allah katakan kehidupan dunia ni hanyalah untuk kita bersenang-senang secara sementara, sebab sifatnya adalah menipu daya kita, a deceptive kind of life. So we are in a delusional situation if we just live our life like that. And that is a big loss lah to us di akhirat nanti. What we want is kesempurnaan di akhirat, bukan kesempurnaan di sini. Sebab di sini berapa tahun saja kita hidup. Dan sifat tiap-tiap satu tu hanyalah sifat sementara. Jadi beritahu Mbah sama ada ingat atau faham atau tidak apa yang Mbah uraikan tadi. Dan harapnya difahamkanlah. Akhiri dengan tasbih kifarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah jumpa lagi esok.